Alhamdulillah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin Segala pujian kita tujukan kepada Allah SWT Segala pujian kita tujukan kepada Allah, kita maksudkan Allah Maksudnya contoh apabila kita memuji seseorang itu bijak Lalu hakikatnya kita sedang menujukan pujian itu kepada Allah yang Hakim Iaitu Allah yang Maha Bijaksana Apabila kita memuji seseorang itu banyaknya ilmu dia lalu hakikatnya hati kita perlu diajar kita menunjukkan pujian itu kepada Allah ya Alim iaitu Allah yang Maha memiliki ilmu dan memberikan ilmu kepada siapa yang Dia mahu. Apabila kita memuji seseorang itu kaya raya Lalu kita menujukan pujian itu di dalam hati kita Walaupun zahirnya kita kata Ya Allah, rezeki awak banyaknya Pandainya berniaga Ya Allah, banyaknya manfaat Bantu orang ramai pula Contoh ya Tetapi hakikatnya kita bukan puji manusia tersebut Walaupun zahirnya kita dibenarkan memuji manusia Tidak ada salah Bahkan ada hadis Nabi yang menyarankan begitu Nanti saya bacakan hadisnya Saya nak bacakan hadis Nabi yang hmm, Saya nak tengok posting semalam Encik Nanti ya Encik bukakan uh, page saya. Ada hadis Nabi yang saya masukkan. Berkenaan dengan bagaimana kita sesama manusia boleh memuji manusia. Tapi ada caranya. Okey. Lalu kita perlu ingat bila kita memuji dan menemui ataupun mengagumi orang kaya, kita sebenarnya memuji Allah yang ghani, yang murni. Allah yang maha kaya dan memberikan kekayaan. Apabila kita melihat ada orang cergas, cerdas, Ui, macam mana lah dia ni cegah daripada pagi sampai malam. Kami pun jumpa ramai orang yang begitu. Walaupun umurnya dah 60, 70, 50 lebih, kita pula rasa malu. Cergas cerdas saja. Macam malam tadi, kita jumpa Pak... Pak Latif. Pak Latif. Malu kan Encik kita rasa. Pak Latif tu umur 69 dekat 70. Dan beliau penulis buku yang profilik. Prolifik, profilik. Profilik. Profilik yang luar biasa, yang unik, tidak ada sumpah lah di Malaysia. Bayangkan, umur dekat 70 masih lagi menebitkan buku demi buku. Bukunya dah hampir 100 buah buku. Oi, buku saya berkuan 16 atas nama saya. Maksudnya, terbit, uh, ni lah disusun oleh saya. Uh, ada yang ditulis sepenuhnya, ada bergabung. 16 buah buku. Beliau, Masya Allah, memulakan kerjaya penulisan sepenuh masa setelah Pencin daripada kerjanya ketika umurnya 50. Sekarang dekat 70. Itu yang dia sebut menulis lebih kurang 20 tahun. Jadi, uh, dan ramai lagi orang-orang yang tidak pernah berhenti untuk berusaha dan buat pelbagai kerja, tugasan. Tidak pernah menghentikan contoh umur 50 nak rehat lah. Umur 60 slow-slow down lah. Umur 70 tidak. Bila saya tanya Pak Latif penulis buku yang uh, kalau kita dapati di pasaran buku Salahuddin Al-Ayubi, buku Empat Khalifah, buku nama-nama para sahabat yang kita pun tak biasa dengar, para tokoh wanita, buku-buku sejarah, sejarah pahlawan uh, Melayu, semua adalah Tok Janggut, Tok Kenali, apa Mak Kilau, Hantu Wah, Hantu Bat, semua ada. Bayangkan, Masya Allah hebatnya. Dan bila ditanya, Okey, apa lagi plan Pak Latif. Insya-Allah tahun depan saya akan target sampai buku saya ke jumlah 100. Dan nak menulis buku sejarah tebal-tebal macam tu, of course perlu kajian yang teliti sebab sejarah tidak boleh ditipu sebab ramai ahli sejarah dan beliau juga sangat banyak membaca. Dan tidak terlihat pada batang tubuh dan wajahnya umur 70. Tak terlihat. Saya ingat Pak Latif tu umur 50-an. Terkejut saya dengar bila tanya umur berapa dekat hmm, tahun depan puluh. Jadi tuan-puan di mati Allah sekalian. Kadang-kadang bila kita jumpa orang yang cergas macam ni, kita pun kagum dengan dirinya yang cergas. Kadang-kadang kita cenderung untuk tanya apa amalan. Ataupun ada patah ramakan makan ke? Uh, selalu bersenam ke? Tak minum ais ke? Ya itu adalah ikhtiar usaha. Tapi hakikatnya bila kita rasa kagum jumpa orang seperti ni, hati kita sebenarnya perlu kagum dengan Allah yang Rashid. Allah yang maha cergas memberikan kecegasan akal fikiran tubuh badan kepada orang seperti ini. Ha, saya mulakan mukadimah ni sebab saya sebut apa tadi? Alhamdulillahirrabbilalamin. Segala pujian adalah untuk Tuhan yang mentadbir sekalian alam. Kadang-kadang kita tak faham lebih deep maksud segala pujian untuk Allah. Hakikat sebenar kita nak beramal dengan kata-kata segala pujian bagi Allah ialah apabila kita melihat segala nikmat segala kehebatan segala kemuliaan segala keindahan yang ada pada makhluk terus kita maksudkan dan kita tuju dan kita nampak Allah Subhanahu wa taala itulah maksudnya apabila kita melihat ada orang yang handsome cantik indah lalu di dalam mulut kita puji wah cantiknya indahnya itu juga ujian kita tahu pujian adalah ujian nikmat ujian semua itu adalah ujian Ujian untuk kita juga yang memandang Lalu kita pun menyebut Dalam hati kita sebenarnya memuji Allah Memuji Allah Allah ya badia Allah ya jamil ya indah, Allah yang maha menciptakan keindahan Allah wa akbar Sekiranya kita melihat ada orang yang lemah lembut Lembutnya dia ni Ya Allah dengan suami dengan anak Kita tak tahu di rumah macam mana Tapi Zahir yang kita lihat Lalu kita pun memuji Hakikatnya kita tujukan pujian itu kepada Allah yang latif, yang maha lembut. Allah yang halim, yang maha santun, sopan, santun. Orang Ada kita tengok orang ni sopan santun, budak remaja ni sopan santun. Lalu kita pun melihat, memuji Allah. Ya Allah, engkau maha santun, engkau maha lembut. Engkau berikan kepada wanita ini sifat lemah lembut dan santun. Masya Allah. Ada orang kita nampak, subhanallah, dia banyak idea, non-stop idea. Kalau dah musyarat, ui, kemas lah. Idea dia hebat lah. Lalu, kita bukan terleka memujinya. Tetapi, kita melihat bagaimana Allah yang musawir, Allah yang maha kreatif. Yang sangat kreatif memberikan ilham yang kreatif-kreatif kepada hamba Allah ni. Kalau kita nak pergi kepada satu demi satu nama Allah 99 Asma'ul Khusna, maka kita akan lihat kesemua nama Allah tersebut terlihat ataupun terzahir pada makhluk terzahir pada makhluk masya-Allah saya selalu merasakan begini bila ada orang yang berikan saya kasih sayang saya merasakan Allah sedang memberikan kasih sayangnya kepada saya melalui orang tersebut Allah ya Rahman ya Rahim yang Maha Pengasih yang Maha Penyayang Allah ya Wadud yang Maha Cinta Allah memberikan kasih sayang dan cintanya kepada hambanya melalui orang-orang yang menyayangi dan mencintainya. Maka ketika itu kita merasakan tidak layak untuk kita petikaikan ujian Allah. Kerana kasih sayang Allah begitu banyak melalui insan-insan yang memberikan kita kasih sayang. Sedari kecil daripada ibu kita, daripada ayah kita, kasih sayang itu datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-puan sekalian, dan apabila saya dihina, dimaki, dicaci, dikecam, difitnah, diburuk-burukkan, ketika itu saya tidak mampu pun nak rasa benci kepada orang yang beri fitnah, tabur fitnah, kecam, maki hamun. Walaupun ada orang tu yang saya kenal, walaupun saya boleh stalk FB dia dan saya melihat oh banyak kecaman dia. Tapi hati tidak mampu pun nak membenci tidak rasa nak benci geram marah nak hentam kerana saya sedar hakikatnya Allah sedang menegur saya melalui hamba Allah tersebut Allah sedang membetulkan saya Allah sedang memberikan saya peringatan itu baru penghinaan manusia belum lagi penghinaan Allah kita tahu ada nama Allah yang muiz Allah yang maha memuliakan tetapi ingatlah ada nama Allah yang muzil, Allah yang maha menghinakan. Apabila Allah ini menghinakan manusia, hamba-Nya, siapa saja Allah boleh hina, Allah boleh jatuhkan. Siapa yang Allah ingin muliakan, Allah boleh muliakan. Allah boleh tinggikan, Allah yang ali, Allah yang maha meninggikan. Siapa yang Allah ingin tinggikan? Sebab itu apabila ada orang yang menghina, mengecam dan sebagainya saya terima ia adalah satu bentuk teguran, amaran, ancaman, peringatan Allah untuk saya. Itu baru ancaman manusia, belum ancaman Allah. Hari ini kita rasa kita mulia, kita hebat, kita masyur, kita dipandang. Tetapi adakah kita jamin bahawa Allah memuliakan kita, Allah memandang kita tuan-tuan sekalian? Kerana hakikatnya yang sebenar adalah penilaian dan pengadilan di masyarakat. Itulah yang sebenar-benarnya. Sebab itu kalau orang tanya saya, Ustazah, apa kekuatan Ustazah nak buat tu, nak buat ni, hadapi itu, hadapi ni, buat kerja pagi sampai petang macam tak, macam semua benda nak buat. Saya sebut pada staff, pada team. Saya buat kerja bukan dengan fizikal. Saya buat kerja bukan dengan fikiran. Sebab kalau ikut akal fikiran, tak mampu saya nak buat semua ni, sambung PhD dengan itu ini, sekian-sekian. Saya bukan buat kerja dengan fizikal sebab saya tahu fizikal ada batas dia tapi saya buat fizikal, saya buat kerja semua, saya buat apa yang saya usahakan, apa yang kami usahakan ini ada dengan hati, dengan hati, dengan hati. Dengan hati. Apa maksud dengan hati tuan puan sekalian? Ini pun saya takut nak sebut tuan puan sekalian. Buat apa saja, usul apa saja, mesti ada paus. Kita mesti ada paus. Contohlah semalam. Ada projek baru nak buat sabun basuh baju. Kenapa nak buat sabun basuh baju ni? Tuan-puan sekalian. Saya sebut hakikatnya letih berniaga. Sangat letih. Marketing, promosi, itu ini. Kadang saya buat marketing, promosi, buat live tu menahan sakit. Menahan sakit. Saya pun ada ujian sakit. Tapi masa live nampak macam okay. biasa lepas tu mulalah. Kenapa sakit? Berniaga sakit, penat, letih. Nampak macam okey. Subhanallah. Tapi sangat seraga. Kebanyakan perniagaan yang kami usahakan sekarang tidak ada pun yang daily use. Maksudnya kegunaan harian. Dan kebanyakan peniaga memang target daily use sebab marketing tak perlu teruk sangat. Dan juga ia adalah satu kegunaan harian apabila seseorang mula uh, maksudnya bajet, bajetlah, uh, menyusun bajet perbelanjaan, daily use, mesti dimasukkan juga dalam pembelanjaan. Malam pergi kilang sabun di Perak. Dalam bincang-bincang, dalam duk tengok penerangan, dengar penerangan, ya yeah, semangat ni, saya mesti ada satu saat, bukan satu saat. Wajib kadang-kadang tengah meeting-meeting saya akan pejam mata. Mesti ada pause. Ada detik, ada saat. Walaupun kita tengah gembira, walaupun kita tengah rasa macam seronok, oh nampak ni, insya Allah Produk ni akan membantu kita menjana ekonomi uh, bagi organisasi kami supaya tak lelah sangat ni. Duk jual buku susah, umrah susah, kafe uh, susah, uh, galeri pun susah sebab produk bukan daily use. Buat itu buat ini ya Allah. Tapi dalam sonok-sonok kita meeting, kita bincang, kita nampak sekian-sekian plan tu tu apa sekalian. Mesti ada pause walaupun dalam meeting. Kadang, kadang dalam borak, tengah borak pun, dengar orang bagi penjelasan. Pause Paus apa siapa? Betulkanlah niat. Betulkan niat. Misi betulkan niat. Misi betulkan niat. Allahu akbar. Aku tengah buat apa ni? Aku nak buat apa ni? Misi betulkan niat. Ya Allah, aku nak kukuhkan organisasi. Aku nak mantapkan ekonomi. Untuk apa? Untuk dakwah. Untuk apa? Untuk siapkan uh, perkampungan hijrah. Untuk apa ya Allah? Untuk redamu ya Allah untuk naikkan martabat Islam ya Allah untuk menyumbang kepada organisasi Islam saya sebut semalam antara organisasi yang umat Islam kita kena sungguh-sungguh support tapi mereka ni tak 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 cukup kuat untuk untuk bersuara iaitu majlis peguam-peguam negara di kalangan umat Islam sebab terlalu banyak isu liberal ni sekular ni feminisme ni yang mereka ini ditaja dan dananya luar negara juta-juta untuk memberikan persepsi yang buruk kepada syariat Islam, kepada undang-undang Islam. Mereka kita tahu kita tak boleh nak kita tak boleh nak lawan lagi undang-undang mahkamah tinggi ke mahkamah persekutuan ke banyak apa-apa isu umat Islam yang dibicarakan sepatutnya di bawah kuasa undang-undang syariah Islam tapi kalah di peringkat persekutuan ataupun mahkamah tinggi. Tuan apa sekian, kita tak tahu sangat ni bab ni. Insya Allah pada minggu depan, minggu depan eh, saya sendiri akan ada pertemuan tertutup dengan majlis peguam negara yang dikarangkan umat Islam. Tapi dua hari lepas, masa saya berjumpa dengan Ustaz Wadi Anwar, Ustaz Tengku saya Ustaz Wadi Anwar. Ustaz Wadi Anwar sebut macam ni, Ustazah berniagalah lah Ustazah. Memang kadang kita rasa malu nak berniaga. Tapi orang yang ken, orang yang faham tentang perjuangan tentang dakwah kena berniaga. Sebab kita tahu ke mana hala tuju duit tu kita akan bawa. Dia kata dia bagi contoh Ustaz Wadi yang bagi contoh. Dia kata Ustazah, cuba macam saya jumpa macam pengenang dia orang ni nak pergi jauh ke peringkat international sampai peringkat persidangan tinggi-tinggi perlukan duit usaha tapi mereka tak ada dana. Kita yang faham kena salurkan dana pada mereka. Kita berjuang di pentas kita. Tapi perjuangan di pentas mereka dari sudut undang-undang nak menjaga dari segi kedaulatan undang-undang Islam di peringkat yang tertinggi memang perlukan dana yang besar Ustazah. Saya kata Ya Allah masa tu saya bagi tahu Ustaz tadi esok nak pergi jumpa sabun ni Ustaz nak jual sabun pula Ustaz, Ustaz pun gelap. Tak apa Ustazah berniagalah Ustazah. Apa pun orang cakap, orang kata tolak tepi lah usaha Ya Yang penting niat kita, kita tahu kita buat apa, kita pergi ke mana Accountant kami, staff kami tahu Kami berniaga, saya berniaga 4 tahun, sebelum tu dah berniaga 10 tahun Tak pernah ambil duit keuntungan syarikat, tak pernah Kami pun makan gaji Nampak oh, usaha ni untung besar ni, nampak berabuk uh, macam berjaya ni Tak, satu sen pun tak pernah ambil daripada kafe ke pada galeri ke akaunten tahu saya kami pun makan gaji tak pernah ambil sebab apa setiap bulan cukup-cukup je bayar gaji pekerja pekerja ada 200 lebih tuan puan sekalian cukup-cukup je bayar gaji jaga kebajikan APS sok, sok tak pernah miss bonus sentiasa diusahakan 2 3 kali sebulan pekerja yang susah kebanyakannya asnaf yang susah subhanallah tuan puan sekalian usaha usaha jadi masya-Allah saya nak kembalikan pada tadi tu. Apabila kita memuji. Ah saya nak sebut. Orang selalu tanya, Usazah makan suplemen apa? Sungguh saya tak ada suplemen yang tetap. Orang bagi ni saya makan. Kadang seminggu tak makan apa-apa. Maksudnya suplemen lah. Ustazah ada buat amalan apa? Subhanallah tu apa sekalian. Jujurnya, kau nak cari amalan isi sangatlah susah. Adalah amalan tu. Tapi nak istiqomah hari-hari buat dia ya Allah, saya malu kalau nak sebut amalan istiqomah. Tetapi yang saya perhatikan ibu-ibu, ibu-ibu yang kuat dulu-dulu, dia orang buat kerja dengan hati, bukan dengan fizikal. Betul atau tidak? Buat kerja dengan hati, bukan dengan fizikal. Kita tengok bapa-bapa yang kerja teruk dulu, menoreh, bertani ke kerja teruk-teruk, mereka bukan kerja dengan fizikal, mereka kerja dengan hati. Hati mereka nak cari rezeki, hati mereka nak besarkan anak-anak, hati mereka kerja hati itu akan mengalahkan kemampuan fizikal keterbatasan fizikal, keterbatasan akal, keterbatasan emosi. Hati itu. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ala inna fil jasadi mudghah wa iza salahat salahal jasadu kullu wa iza fasadat fasadal jasadu kullu ala wahya qalbun." Nabi bersabda. Sesungguhnya di dalam batang tubuh manusia itu ada seketul daging Sekiranya daging itu sehat Daging itu bersih Daging itu kuat Daging itu cergas Daging itu mantap Maka solat jasadukuluh Maka sehat, kuat, cergaslah seluruh anggota badannya Akalnya Emosinya, tubuh badannya Wa iza fasadat fasadal jasadukuluh apabila rosak, apabila lemah, apabila mudah koyak, <laughs> apabila rosaklah kita kata. Nabi kata rosaklah daging tu. Maka rosaklah seluruh anggota badannya. Ala wahya qalbun Nabi kata katalah itu adalah hati. Itu adalah jantung hati tuan-tuan dan mati Allah sekalian. Masya-Allah. Sebab itu kita jumpa hadis Nabi berkenaan dengan ikhlas dan kata-kata para sahabat berkenaan dengan ikhlas iaitu antaranya mafhum, kesimpulan lah. Orang yang ikhlas itu, orang yang melakukan sesuatu, dia tidak akan terhenti kerana kejian dan dia tidak akan dipacu kerana pujian. Dia bukan buat tu semangat dia sebab pujian. Dan dia tak akan berhenti kerana kejian manusia. Dia terus buat, terus buat, terus buat. Manusia tak pandang, manusia tak puji, manusia tak nampak apa yang dia buat. Dan apabila dikeji, dihina, dipelekehkan usaha dia. Suami pelekeh. Ada isi sedih, usazah, suami saya pelekeh apa saya buat. Adik-adik saya lekeh. Anak saya pun tak pandang, usazah. Sekian-sekian contohlah. Tak apa. Kalau puan ikhlas, puan akan terus. Sebab apa? Orang yang ikhlas dia melakukan sesuatu kerana mengharapkan balasan ganjaran perhatian pengiktirafan pujian Allah. Ini susah puan-puan postage -puan nak capai. Saya pun dalam proses dan berusaha. Tak tahulah pernah tak ikhlas dalam perbuatan. Saya tak tahu. Pernah tak kita ikhlas? Pernah tak saya ikhlas buat sesuatu kerana Allah? Tetapi berusaha tu apa saya Itu yang saya kata pause sangat penting Apa maksud dia Berhenti sejenak Berhenti sejenak Aku buat apa ni Aku buat kerana siapa ni Kerana manusia ke Kerana nak kerja duit ke Kerana nak hidup mewah ke Kerana nak beli tu ini ke Oi oh, Kita sibuk sayang-sayang Duk bawa kereta ni Ya Allah aku buat apa ni Aku nak pergi mana ni Apa tujuan aku nak jumpa orang ni ni Subhanallah Mesti ada Waktunya kita macam pause, kita berhenti sejenak. Fikir, betul kan niat? Kenapa? Aku buat apa? Subhanallah. Apabila hati kita dibetulkan kita buat kerana yang berkait dengan akhirat. Kerana Allah. Kerana berkait dengan dakwah ke, berkait dengan akhirat lah kita sebut. Apa saja kaitan dengan akhirat. Percayalah, pertolongan Allah akan datang. Pertolongan Allah akan datang. Pertolongan Allah akan datang Tuan puan sekalian Saya selalu ditegur oleh Allah subhanahu wa ta'ala Selalu ditegur Saya syukur Allah menegur saya walaupun dengan sakit Okey saya saya ceritalah wallahu alam mungkin ada orang ustazah tak yalah kaitkan dengan macam tu tapi ini cerita saya masa nak pergi Singapura baru ni minggu lepas sebenarnya kita buat kami buat majlis makan malam amal untuk kutipan dana bagi menyelesaikan baki bayaran hijah Islamic Tafiz School. Ini sekolah di bawah kami. Di bawah pemantauan saya. Maksudnya saya sebagai pengasas. Bukan nak glamour pengasas tu tu pun kesian. Tak perlu hairan pun jadi pengasas tu, jadi pengasas ni. Tak ada nilai, tak ada apa pun. Cuma mesti ada orang yang memulakan tu je. Dan saya sikit pun tak rasa macam oh bangganya jadi pengasas. Oh berat tuan puan yang jadi pengasas. Sebab apa? Kita kena pastikan buat betul itu ini nak oi. Berat. Tapi bila saya sebut diasaskan tu, saya nak bagi tahu itu komitmen saya. Dan komitmen tim. Saya akan buat all out untuk pastikan misi, visi, hitas tu sebagaimana yang diwawarkan. Sebagaimana yang ditulis. Tuan puan sekalian, harga bangunan yang kita beli untuk Ijaz Islamik Tafisko ni 2.8 juta. 2.7 sekian-sekian dekat 2.8 juta. Tak masuk renovation dan segala keperluan hijrah Islamik Tafisko ni. Semua capun capun dan 3.5 juta lah. Renovate dengan barang-barang keperluan asrama, sekolah untuk semua. Okey tak apa. Apa yang saya nak sebut? Allahu Akbar masa awal kita kumpul dana, usaha macam-macam cara, tuan puan sekalian, macam-macam cara kita usahakan. Awal-awal tu nampak okey. Masya Allah banyak. Tapi bila makin hujung, makin susah, makin susah. Pergi jumpa orang ni, pergi jumpa orang ni, jumpa orang kaya ni, jumpa orang yang ni. Ni, bentang paper, ya yeah. buat crowdfunding, ya Allah. Sampai kami dah melepasi tarikh akhir. Buat rayuan dengan pemilik bangunan. Sampai kita diberi tarikh akhir yang terakhir tu bulan ni. Kalau tidak kena bayar penalti kena itu kena ni. Okay. Lepas tu saya kata okay. Pergi Singapura, misi besar adalah untuk cari dana untuk selesaikan baki RM400,000. RM400,000 lagi kena bayar kepada pemilik bangunan ni. Bangunan cantik, indah. Saya dah pernah buat live dah. Saya dah cakap, saya nak naikkan martabat. Saya tak nak bila tafiz je bangunan doa, er, bangunan uzur tak nak. Saya nak bangunan yang ada prestij, bangunan yang ada dilihat kalau isi tu Al-Quran lah paling tinggi diletakkan. Paling bangunan tu paling hebat. Ha, bukan paling hebat, kurang-kurangnya hebat. Sebab di situ ada ada izah, ada kemuliaan. Tapi tak semua orang faham. Tak apa. Lepas ya, tu kan, saya kata, ok, misi kita nak pergi Singapura ni adalah untuk cari dana. Kita buat majlis makan malam amal. Tuan Puan sekalian, saya buat iklan bergiyer-giyer, saya buat itu marketing, macam-macamlah. Buat iklan, buat itu, tapi bila Allah tak izinkan tetap penyertaan hanya 33 orang. Target 250, lagi 2 hari penyertaan 33 orang saja. Tapi bila saya dimaklumkan kenapa sikit dan tak ramai boleh terlibat? Kerana warga Singapura bulan 12 telah mula cuti, mereka banyak keluar negara. Mereka tak ramai berada di negara Sebab so, Singapura pun kecil mereka akan keluar Mereka tak ada tempat nak bawa anak-anak pergi berjalan Jadi diorang akan keluar negara kebanyakannya Lepas tu ada faktor-faktor yang lain juga Kelemahan marketing kami 33 orang Lepas tu pada matlamat nak kumpul dana Akhirnya dengan jumlah tersebut Kita pula tak mampu nak tanggung kos Tempat kita nak buat majlis Dengan bayaran tinggi dan sebagainya Lepas tu kan Saya pun muhasabah. Saya kata, saya tak ikhlas kot nak buat ni. Itu kalau ada satu benda yang diusahakan lalu, ada banyak halangan sekatan, saya mesti akan fikir, saya tak ikhlas ni nak buat ni. Sebab itu Allah tak izinkan ni. Sebab saya minta, Ya Allah, kalau aku tak ikhlas, kau jangan, kau sukarkanlah usaha tu. Kalau aku tak ikhlas buat sesuatu, Ya Allah, aku buat kerana dunia, aku buat kerana nama, kerana masyur, kau halanglah, Ya Allah. Kau janganlah permudahkan ya Allah. Aku takut aku buat sesuatu bukan kerana mengharapkan akhirat mengharapkan ni. Aku tak kisah ya Allah. Kita tak kisah kalau manusia hina kita, jangan kita dihina Allah. Tak kisah kalau manusia tak pandang, tak lihat kita, jangan Allah tak pandang. Kita tak terima manusia, dunia je tu apa sekian. Kalau kita tak diterima oleh Allah, amalan kita, impact dia dunia akhirat. Apa yang kita buat susah payah di dunia ni, kalau manusia tak pandang manusia tak terima manusia reject tuan sekian it's okay itu dunia dunia akan hancur tapi kalau Allah tak terima Allah tak pandang kita akan hancur dunia akhirat sebab memang saya minta ya Allah kalau aku buat bukan kerana mu bukan aku mendusta aku berdusta aku kata untuk dakwah untuk akhirat untuk ni kalau aku berdusta ya Allah tolong betulkan ya Allah tolong halang jadi bila tak lepas aku tak ikhlas ni sebab tu Allah tak izinkan Aku kena betulkan niat ni. Lepas tu saya bagi tahu tim batalkan program makan malam. Uh, tak apa, insya-Allah kita usaha cara lain. Sampai ada staff ni kata ustazah, kami berdua nak buat pinjaman bank untuk bayar baki akhir ni. Sebab nampak macam tak ni. Saya kata ustazah tak benarkan awak tak boleh buat pinjaman loan untuk bayar baki ni. Diorang duduk minta-minta saya kata tak boleh, tak boleh. Cukup kami je duduk buat loan Ataupun kami je. Jangan. Lepas tu. Tuan-puan sekalian. Saya pergi Singapura kan. All out. Malam layan orang. Pagi layan orang. Petang layan orang. Sebab apa? Cari riski tuan-puan sekalian. Kalau orang tengok saya. Oh layan. Salam. Tuan-puan sekalian. Cuba puan-tuan Puan sekalian. Layan orang satu jam. No stop. Salam. Peluk. Senyum. Sign. sign. dia amat penat. Saya lagi buat kerja berpeluh itu lagi tapi layan orang orang perlu ke emosi tuan puan sekalian. Orang kalau jumpa saya perlu nangis kita pula bagi emosi satu jam tu dah senap hitam dah. Tapi saya buat tiga jam non stop. Sebab apa tuan puan sekalian? Masya-Allah. Cari rezeki. Setiap orang jumpa akan beli buku. Daripada buku tu boleh bayar gaji pekerja. Tim tahu kenapa saya buat semua tu kenapa saya tak jaga ada orang kata Ustazah, Ustazah janganlah ni, turunkan nilai diri Ustazah tu Ustazah sedar tau Ustazah public figure Ustazah tak perlulah sampai ke bawah uh, nak satu ni orang seorang-seorang tapi ramai yang tak faham setiap buku tu adalah sumber rezeki untuk kami teruskan organisasi beri semangat orang untuk membeli dan ramai yang menyumbang melalui setiap pertemuan kalau pergi Singapura, hampir setiap orang Singapura akan bagi sumbangan Ustazah, ini untuk hijau village Ustazah, ini untuk hitas. Dia orang follow. Sebab itu, hampir setiap orang warga Singapura tu bila jumpa, saya dia akan bagi sampul bukan untuk saya. Ustazah, ini untuk hijau village. Ustazah, ini untuk masjid yang Ustazah nak bina. Ini untuk madrasah Ustazah. Ini. Ya Allah, tu sekalian. Alhamdulillah. Kemudian saya nak cerita apa yang berlaku di Singapura. Tinggal satu jam lagi saya akan pergi ke airport. Satu jam lagi akan bergerak Masa ini tengah salam-salam lagi Jumpa ramai Sekian-sekian Tinggal satu jam lagi nak bertolak balik Lepas tu suami saya pun Masa tu saya nak naik ke atas pentas bus utama Sebab apa? Ada ada 10 minit je untuk saya bagi ucapan di atas pentas utama Suami saya pun bisik pada saya Masa tu bukan tinggal satu jam dah Tinggal setengah jam lagi Saya perlu bertolak ke airport Sebab saya perlu ke Perak kan Subhanallah. Daripada Singapura. Suami saya bisik. Suami saya kata, ada hamba Allah, suami isteri datang. Nak bagi infak. Saya pun fikir, kenapa sampai bisik ni nak bagi infak. Lepas tu, masa tu saya nak bercakap dah ni. Saya duduk, saya naik ke atas lah. Lepas tu, saya, dia pun kata, suami kata nanti, sejak ni kita kena jumpa suami isteri ni. Lepas tu, suami saya kata, dia nak bagi besar jumlah dia. Subhanallah. Lepas saya dah cakap 10 minit, makasih kepada semua sekian-sekian, jemput pergi ke bus apa semua. Tuan apa sekalian, bus di Singapura tu tak ada Ustaz Ustazah. Bus di Singapura tu semua artis-artis belaka. Artis-artis belaka. Saya masuk dalam lingkungan artis-artis pergi berniaga. Saya tolak tepi rasa malu ke apa, tak apa. Apa yang saya boleh buat, saya buat dulu hari ni. Lepas tu, bila pergi jumpa pasangan suami isteri ni, ada satu sudut, saya pun cakap terima kasih apa semua dikata Ustazah. Kami nak infak dan kami tak tahu infak ni untuk apa. Tapi isi saya ni dah lama cakap nak infak kat Ustazah Asmak tu. Nak infak, nak infak melalui dia, nak bagi. Lepas tu suami pun sebut. Kami nak bagi RM50,000 Australia oh, oh, pula. RM50,000 Singapura. Tuan-puan sekalian. 50000 RM50,000 saya kata. Ya Allah nak pergi RM50,000 Saya terus nangis Saya terus ingat Hari tu target kita uh, Nak buat majlis makam, malam amal Kita kira-kira kalau 250 orang Kita dapatlah dalam RM80,000 Malaysia macam tu Bolehlah tampung dana untuk hitas tu Kira-kira tu macam tu Kalau kita dapat 250 orang Tolak-tolak kos sekian-sekian RM50,000 tuan puan sekian bukan RM50,000 Malaysia RM50,000 Malaysia dah tinggi Tuan puan tak payah cakap RM50,000 lah RM5,000 dah tinggi RM500 dah tinggi RM50 pun dah tinggi RM50,000 dia nak bagi Kalau duit kita dengan uh, Singapura Hampir kena kali 4 Singgit tu kena kali 4 3.7 eh Eh 3.45 sekarang 3.45 Bayangkan tu apa sih? Hampir dua ratus ribu, hampir dua ratus ribu. Dan dia dia cakap nak bagi hari tersebut dia jumpa kami tu hari apa? Jumpa kita hari Sabtu. Hari Sabtu juga dia transfer. Hari Sabtu yang sama juga dia transfer. Saya kata, Ya Allah, kalau engkau nak beri semudah itu, Ya Allah. Saya nak sebut tuan pun sekalian. Kadang-kadang dengan kita betulkan niat kita, Allah beri macam tu je. Itu yang saya kata bila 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 apa ni masya-Allah bila perancangan tak jadi perancangan tersekat kita ni duk meraih-raih dengan manusia ni pergi jumpa orang tu orang ni nak minta ni orang-orang kaya juta-jutawan ni kadang nak dapat 10000 5000 pun payah tu apa sekalian jumpa jutawan tu jutawan ni lepas tu saya fikir sebab tu saya kata saya kata aku tak ikhlas ni nak buat hitas ni untuk apa cari dana ni untuk apa aku tak ikhlas ni. Bila betulkan sikit niat, saya bukan nak kata saya ikhlas tak. Wallah alam, saya pernah ikhlas atau tidak. Saya pun, kita akan hanya tahu di akhirat. Cuma berusaha saja untuk ikhlas. Selalu bercakap dengan Allah dalam hati. Ya Allah, aku tak ikhlas sebab tu kau tak izinkan aku redha, Ya Allah. Lalu dibatalkan program tu, walaupun harapan sangat besar. Dibatalkan. Tapi Allah nak bagi setengah jam sebelum balik. Jumpa suami isteri bagi RM50,000 macam tu je. Jumlah itu berkali ganda lebih banyak daripada apa yang kami usahakan dua minggu duduk buat airline cari orang untuk majlis makan malam. Allah bagi macam tu je. Suami dikata usaha saya isteri saya ni dah lama nak bagi. Dah, dah, dah whatsapp sebenarnya dicerita kan dah whatsapp tim usazah banyak kali tapi tak berbalas Dah, dah, dah usaha nak nak hubungi ustazah sampailah kami nampak ustazah ada datang tu yang kami datang ke ke, ke expo ni nak nak direct dengan ustazah sebab kami dah cuba hubungi dengan pihak-pihak tak dapat berhubung tapi nak bagi ni dah lama ustazah Allah beri pada waktu yang tepat untuk keperluan kita sangat terdesak pada nak bagi lama dah tuan puan sekalian pernah satu ketika ada hamba Allah ni bagi sekaligus 100 hamba Allah di Malaysia 100 ribu hamba Allah seorang wanita masa tu pun tengah tarikh akhir untuk bayar terdesak subhanallah tanpa sekalian apa yang apa yang saya boleh buat kesimpulan daripada perkongsian ni kesimpulan sikit kalau kita rasa lelah sangat dengan hidup kita letih sangat dengan hidup kita selalu jalan buntu kenapa buntu sangat jalan ni kenapa asyik jumpa jalan jalan tutup Kenapa asyik jatuh? Cuba kita pause sekejap. Kita berhenti sekejap. Kita cakap menolok dengan hati. Kita berbicara dengan Allah. Daripada hati. Daripada hati. Bicara dengan Allah. Sebab Allah tahu isi kandungan hati kita. Kemudian betulkan balik niat kita. Jelaskan balik niat kita. Aku buat untuk apa ni? Apa yang aku buat ni? Ya Allah, tolong aku ya Allah. Minta dengan Allah. Ya Allah, kalau aku tak ikhlas, Ya Allah, kau sukakanlah. Dan jika betul aku ikhlas, Ya Allah, kau pemudahkanlah, Ya Allah. Kau berikan aku pertolonganmu. Kau berikan aku petunjukmu. Tunjukkanlah, Ya Allah. Sebab apa, tuan-tuan sekalian? Bila kita jadi orang yang ikhlas, para malaikat akan bersama dengan kita. Allah bersama dengan kita. Al-mukhlisina lahuddin. Syaitan tak boleh nak kacau orang ikhlas. Syaitan tak boleh nak lemahkan orang ikhlas. Manusia jahat, manusia iri hati, manusia dengki tak boleh nak ganggu orang yang ikhlas. Subhanallah, Allahu Akbar. Kita kena berusaha menjadi orang yang ikhlas. Kena berusaha. Apa amalan? Apa amalan nak jadi orang yang ikhlas? Amalannya adalah beramal dengan surah Al-Ikhlas. Surah Al-Ikhlas. Ada guru-guru, saya jumpa ramai guru-guru sampai peringkat tau. Ustazah, Beramalah dengan surah Al ikhlas 500 kali sehari Ini seorang guru wanita Dia seorang isteri kepada seorang habib Seorang syekh, seorang ulama Suatu hari dia cakap pada saya Ustazah, baca surah Al ikhlas 500 kali Mudah-mudahan jadi orang yang ikhlas Bila jadi orang ikhlas Ustazah Buat apa pun Allah mudahkan Pertolongan Allah sangat cepat Sangat tepat, sangat dekat jadi orang ikhlas Ustazah... Ikhlas dalam dakwah Ustazah... Ikhlas dalam apa yang Ustazah nak buat... Ustazah kena beramal 500 kali sehari... Al al Surah Al-Ikhlas... Saya bila dengar... Tahu saya tanya dia apa... Saya kata 500 kali sehari ni besar berat... Nak baca 100 kali pun berat... Saya panggil dia Ustazah... Dia suruh saya panggil dia Umi... Lepas tu dia cakap... Dia pegang tangan saya... Dia kata... Ustazah, Umi dah beramal lebih 10 tahun dah Ustazah. Boleh Ustazah. Dia pegang tangan saya, dia kata. Dia bukan riak. Dia nak bagi tahu tak mustahil, boleh buat. Dia bahasakan diri dia, ibu ke Umi? Umi rasanya. Umi dah buat lebih 10 tahun Ustazah. Alhamdulillah Ustazah. Segala apa yang kita buat, Allah bantu kita Ustazah. Allah permudahkan. Uzzala. Dia pun ceritalah itu. Ini keajaibannya. Tapi terus terangnya. Sangat susah tuan puan sekarang nak beramal lima atau kali sehari. Saya rendahkan jumlah. Saya rendahkan jumlah. Saya nak, tak nak sebut berapa jumlah saya beramal. Saya tak nak sebut. Tuan puan letak jumlah pada diri sendiri. Nak beramal berapa kali sehari surah Al-Ikhlas. Kenapa surah Al-Ikhlas Nabi sebut? Hadis Nabi yang sahih. Barang siapa yang membaca surah tul sur, uh, kul, uh, Nabi kata barang siapa yang membaca kul wallahu ahad. Al-Ikhlas surah Al-Ikhlas. Sekali umpama seperti satu per tiga Al-Quran. Baca dua kali seperti uh, dua per tiga Al-Quran. Baca tiga kali umpama tiga per tiga maksudnya surah Al-Quran. Sabda Nabi SAW, barang siapa yang membaca tiga kali Al-Ikhlas, iaitu Kulwallahu Ahad, Surah yang pendek Yang paling kita suka Maka Nabi kata Ia menyamai seluruh isi kandungan Al-Quran Ia menyamai seluruh isi kandungan Al-Quran Why? Tu apa why? Kenapa? Kenapa macam tu? Kenapa tiga kali suara ikhlas? Jom kita baca sekarang. Tuan Puan jangan bertangguh baca tiga kali. Bismillahirrahmanirrahim. قل هو الله احد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد صدق الله العظيم ما شاء الله Tuan-puan, musimi muslimat yang dihormati lagi dikasihi, Masya Allah. Alhamdulillah. Kita selesai membaca Kulhu Allah tiga kali, lebih kurang satu minit je. Satu minit. Saya akan cerita kelebihan surah Kulhu Allah ni, Surah surat ikhlas. Satu minit. Satu minit sahaja untuk baca tiga kali surah Kulhu Allah. Surah Al-Ikhlas. Tadi saya baca, saya sempat baca ada pergaduhan sikit dekat TikTok ni. Ustazah ni hamba politik. Ha, ada orang kecam saya. Sekarang ni saya tengok ada pihak yang gigih betul lah. Gigih sungguh lah. Duduk panggil saya walaun, walaun, walaun. Dan dia maki hamun saya. Saya kata saya hamba politik. Susulan daripada isu Coldplay, Coldplay, saya tegur penganjur, saya tegur Coldplay. Tapi kenapa nak kaitkan dengan politik ya? Kenapa nak kaitkan dengan politik? Okey. Lepas tu tak puas hati saya tak tegur konsert di Kelantan. Saya dah tegur dah pun. Saya dah cakap benda yang saya secara jelas. Tapi tak diwairakan yang tu. Biasalah bila kita nak uh, beri jawapan teguran yang bukan berpihak pada mereka. Maka benda tu tak diwairakan. Okeylah. Kemudian saya dah jelaskan ada salah faham. Nama sama dengan saya Asma Harun hamba Allah tersebut nama Facebook dia pun Asma Harun dan memang nama dia Asma Harun. Tapi bukan saya. Dia buat kenyataan yang boleh timbulkan kontroversi. Tetapi terpalit pada saya. Terpalit pada saya. Padahal saya tidak pernah mendoakan kehancuran. Saya tidak pernah menuliskan perkataan berkaitan dengan kehancuran. Tetapi hamba Allah tersebut menuliskan perkataan kehancuran. Tak habis-habis. Saya dah jelaskan, saya dah bagi tahu. Tak habis-habis lagi. Walaun, walaun, maki hamun, caci maki. It's okay lah. Sebab tu saya kata. Tak apa. Bahkan tuan-puan sekalian, kalau tuan-puan perasan sekarang, saya dah, dah tak lama, saya dah lama tak keluar mana-mana TV kan. Saya cakap tu seranglah sekarang. Saya dah lama tak keluar mana-mana TV kan. Kalau dulu, dan saya juga diberi makluman oleh pihak-pihak yang selalu jemput melalui, untuk masuk TV ni sebenarnya nak sangat memang dah ada plan macam-macam tapi nama saya dah di-ban dah nama saya tak dibenarkan memang walaupun mereka ni nak sangat jemput dan bahkan sebenarnya dah berapa kali dah saya dah diberitahu okey nak buat program dengan ustaz untuk slot ni melalui TV ni TV ni saya kata okey saya tak ada masalah saya terima tapi kami tak dapat Ustazah, nama Ustazah dah di-block di ni. Saya subhanahu tak apa sekian, saya dah tahu lama benda ni. Tapi saya tak bising. Saya tak saya tak nak riu-riu, saya tak nak bagi tahu saya sekian-sekian. Saya buat apa yang mampu saya buat. Saya pergi mohon tauliah seluruh negara. Semua negeri saya pergi. Tuan puan sekalian nak mohon tauliah satu negeri pun kadang-kadang susah tuan puan sekalian. Alhamdulillah sekarang dah tujuh negeri. Saya hadap satu-satu. Saya pergi temu duga. Saya nak buat cara yang betul. Subhanallah, saya bagi tahu saya bukan orang politik. Tapi salahkah untuk saya sebagai warga negara Malaysia untuk menunjukkan sedikit kecenderungan saya? Ini kan negara yang demokrasi. Dan saya tak pernah maki, saya tak pernah marah, saya tak pernah tunjukkan kebencian saya kepada mana-mana pemimpin atau ke mana-mana parti. Tetapi ini negara demokrasi. Kenapa ada golongan yang terlalu fanatik bila ada seseorang yang kecenderungan tak sama, anda perlu maki, anda perlu benci. Saya berkawan dengan semua. Jiran saya, subhanallah, di kalangan YB, bahkan ada menteri. Daripada PN, daripada PH, daripada PN, daripada semua. Dah saya kawan semua. Saya juga menerima jemputan daripada semua. Jadi, saya tak akan minta anda berhenti untuk tabur fitnah pada saya. Untuk burukkan, nak buat pembunuhan karakter ke? Nak aibkan ke? Nak buat plan to plan ni nak jatuhkan saya ke? Tak nak saya terus bagi pengaruh dan masyarakat dalam dakwah? Anda teruskanlah dengan plan-plan tu. Dan saya tak ada masa untuk, tolonglah berhenti, tolong berhenti, jangan ni. Saya tak ada masa untuk itu. Saya buat apa yang mampu saya buat setiap hari, usaha demi usaha. Dan saya tak akan mampu untuk membenci anda, untuk menghentikan anda tidak ada ruang dalam hati ini saya saya selalu macam ni saya tak akan letak dalam hati saya ni ruang untuk apa membenci manusia sangat rugi lebih baik saya masukkan ruang dalam hati saya ini menyayangi, mengasihi dan menghormati seramai mungkin manusia. Seramai mungkin. Walaupun saya berhadapan dengan orang yang saya tahu, dia lah yang maki saya. Dia lah yang kutuk-kutuk saya. Tapi bila saya berhadapan secara fizikal, saya tetap senyum dan saya tetap hormat. Sebab ruang hati saya bukan besar sangat pun. Kalau saya masukkan dengan kebencian, kemarahan, dendam, mana saya nak sumbat lagi hati saya ni untuk orang yang saya sayang, untuk menyayangi dan menghormati. Subhanallah, Allahu akbar. Tuan-puan, ni mati Allah sekalian. Jadi, kalau anda tengok orang-orang yang haters benci-benci, buruk-buruk kat-kat video saya yang yang negatif, video tu 2 jam, dekat 2 minit. Lepas tu dia makkin hamun dengan 2 minit tu. Di kalangan ilmuan pun buat benda yang sama. Di kalangan orang berpengaruh pun buat benda yang sama, di kalangan orang politik pun buat benda yang sama. Jangan bimbanglah, insya-Allah saya tak akan masuk politik, insya-Allah. Insya-Allah, apa yang saya buat pun dah berat sangat dah. Jangan bimbanglah. Ha, walaun ke, walanun ke, wawape apa ke semua ni, jangan bimbang. Risau kot saya masuk politik ya nanti bagi pengaruh yang besar. Mungkin itulah kegelisahan mereka. Ha, jadi bagi tekanan-tekanan Wallahualam InsyaAllah Insya-Allah sampai akhir hayat sampai nafas terakhir saya berada di medan dakwah. Politik subhanallah kepada ada dalam Islam. Nabi pemimpin. Nabi adalah ahli politik tuan-tuan sekalian. Islam dan politik tak boleh dipisahkan. Jangan kata politik kotor yang kotor orang politik yang kotor tu menjadikan politik itu kotor. Politik itu ada dalam syariat Islam. Sebab itu saya tak mampu nak masuk dalam dunia politik sebab ia sangat ia sangat keras. Saya tak mampu. Ia sangat berat. Dia sangat susah. Subhanallah. Cukup saya tengok ahli keluarga saya, atuk saya, terlibat politik, sampai jadi esko negeri Terengganu, jadi YB. Atuk saya. Subhanallah. Ada pula tok sedara. Sekian-sekian. Masya Allah. Musimi-musimat. Jadi, Mungkin ada yang takut walaupun ada yang cuba pu, bukan pujuk cakap-cakap. Ustazah, masuklah ustazah, tiba masa dah ustazah. Saya cakap terus terang. Saya cakap secara live, saya cakap, tolong jangan jangan ajak saya, jangan pujuk saya, tolong jangan letakkan saya di situasi yang saya sebesalah. Insya-Allah saya akan berada di lapangan ini sebab apa politik juga untuk rakyat, dakwah juga untuk rakyat. Kedudunya adalah kerja berat politik juga untuk Islam, dakwah juga untuk Islam. Jadi biarlah saya buat ada di line ni. Subhanallah, tuan puan dimati Allah sekalian. Saya tak akan masuk banyak, saya tak akan campur urusan-urusan kepimpinan negara ke apa ke. Tapi saya selalu pesan, siapa pun jadi pemimpin, siapa pun jadi pemimpin. Sekarang yang amat berhormat Datuk Seri dan maaf kalau pangkat ni saya tak sebut tu betul. Yang amat berhormat Datuk Seri Anwar bin Ibrahim adalah perdana menteri kita pada hari ini, PMX. Maka kita perlu hormat. Kita tak boleh caci maki, tak boleh benci walaupun kita tak sefahaman. Tetap perlu hormat, dialah pemimpin kita. Tetap perlu taat dalam perkara-perkara yang benar, perkara-perkara yang yang sah sebagai pemimpin dia berhak subhanallah dan kita hanya perlu tidak bersetuju apabila ia menentang syariat Allah itu sahaja kenapa perlu kalau kita tak bersetuju kita nak perlu maki, nak kutuk, nak tertawakan nak menghina tuan-tuan sekalian kenapa manusia begitu tega ha. menghina sesama manusia dengan sehina-hinanya adakah kita jamin kita mulia Adakah kita jamin kita orang yang benar sampai kita ini boleh nak hina manusia saya subhanallah tuan-tuan sekalian kita bolehlah cakap-cakap dengan suami contohnya bab politik kita bolehlah bagi tahu apa yang kita tak suka tapi kita suka tapi kita setuju tak setuju tapi untuk peringkat kita tulis ketidakpuasan hati sampai maki hamun hina tertawakan beli aib itu bukan sifat orang mukmin. Itu bukan sifat orang beriman. Itu bukan sikap orang soleh. Bukan sifat orang yang beriman. Menghina sama-sama muslim. Kita boleh tak bersetuju, kita boleh tak sepahaman, kita boleh tak sama. Kita boleh je tu apa sekalian nak marah. Tapi elakkan tulis penghinaan maki hamun. Supah serana Elakkan perkataan. Kita mungkin supas ganah dengan suami je lah. Contoh lah, kau nak marah sangat. Kan? Dengan dengan orang terdekat je. Tetapi tak sampai peringkat publik. Tak sampai peringkat publik. Kontrol. Kontrol apa yang kita tulis. Kontrol apa yang kita cakap. Masya Allah. Jadi, tuan-puan sekalian. Saya nak kupas balik ni. Nak kupas balik ni. Masya Allah. Ya, yeah, bukan mina. Tidak menyokong pihak tak. Ya. Yeah. Saya faham tuan apa sekalian. Kita tak menyokong apa pihak-pihak sekian tak buat. Kita sebenarnya tak bersetuju ustazah dengan sekian-sekian. Sebenarnya boleh kita tak bersetuju. Sebab manusia mustahil nak suruh fikir sama, rasa sama, berjuang sama. Kita boleh tak bersetuju. Kita boleh tak suka apa yang orang ni buat orang tu buat. Kita boleh tak sefahaman. Itu hak kita. Tetapi saya nak saya nak sampaikan jangan untuk tidak bersetuju tidak perlu untuk kita memaki menghina mak, menyumpah seranah dan nak bodoh-bodohkan orang nak itu-itukan orang betul atau tidak saya pun sama of course saya ada tak bersetuju dengan pihak ni tak suka of course lah tuan-tuan sekalian saya ada kecenderungan saya pun ada akal saya pun ada ilmu saya pun ada pengetahuan subhanallah jadi cuma saya nak kita fokus kepada apa Walaupun tidak bersetuju, tak suka, benci dengan perbuatan tersebut tidaklah sampai kita mengeluarkan perkataan keji dan hina. Saya nak sebut. Saya nak sebut satu hadis Nabi. Ketika ini Nabi dengan Sayyidatina Aisyah. Lalu ada orang musyrik, orang kafir, orang musyrik yang sangat membenci Nabi. Lalu dia pun menyebut, assalamu alayka ya abul qasim. Bukan Assalamualaikum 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 Ya Abul Qasim Apa maksudnya? Maksudnya adalah Kecelakaan ke atas kamu Wahai Abul Qasim Assalamu Sebab itu hati-hati beri salam Kalau tertinggal lam Dia jadi Assalamu Maksudnya celaka Bila lam je Kesejahteraan Keselamatan Sebab itu jangan kita Assalamualaikum Assalamualaikum Tertinggal lam Sebenarnya assalamualaikum assalam salam salam masuk sejahtera. Salam masuk selamat. Salam salam Islam Islam agama sejahtera. Salam. Salam sejahtera. Lam jangan tertinggal. Kalau sebut asam celaka terus. Salam assalamualaikum assalamu ekum. Salah. Ada orang mushyik ni sebut kepada nabi. Assalamu alayka ya abul qasim kecelakaan atas kamu wahai Qasim. Lalu Nabi menjawab, wa alaika ke atas kamu jud. Kan Sayyidatina Aisyah duduk sebelah. Sayyidatina Aisyah duduk sebelah. Saya Aisyah tak puas hati. Geramnya dia dengar orang kafir ni, orang musyrik. Orang musyrik orang kafir ini menyebutkan perkataan celaka ke atas suaminya Nabi Muhammad SAW. Lalu Sayyidatina Aisyah pun berkata, Aisyah pun berkata, Bal wa alaikum Ha. Ibunda kita biasalah orang muda rasa geram, lalu dia pun balas bahkan ke atas kamu kecelakaan dan kehinaan. Zam hina. Maksudnya kan dia dengar orang kafir Quraisy ni, orang musyrik ni hina Nabi dengan kecelakaan. Lalu saya Aisyah pun geram, saya pun balas. Bal wa alaikum musa wa musa bahkan ke atas kamu celaka dan kehinaan. Maksudnya bukannya balas perkataan yang sama, bahkan Sayyidina Aisyah tambah lagi. Lalu Rasulullah pun menegur Sayyidina Aisyah. Wahai Aisyah, sesungguhnya Allah tidak suka perkataan yang keji dikeluarkan pada lidah orang mukmin. Wahai Aisyah, Allah tak suka perkataan keji. Jangan sebut perkataan keji tu. Celaka tu, jangan sebut. Hina tu. Jangan sebut. Jangan pada lidah sebut tu. Lalu bila Rasulullah tegur Sayyidina Aisyah Wahai Aisyah Allah tidak suka perkataan kecil Lalu Aisyah pun tanya Nabi Ya Rasulullah Adakah kamu tak dengar Ya Rasul apa yang dia cakap Ya Rasulullah Dia hina kamu Ya Rasul Dia sebut kecelakaan ha, Aisyah cuba defend diri ni Ya Rasulullah kau tak dengar ke apa yang dia sebut Rasul pun jawab Ya saya dengar Aisyah Wahai isteri ku saya dengar Lalu Aisyah bertanya semula kepada eh, Rasulullah tanya balik kepada isterinya Aisyah Aisyah, kamu tak dengar ke apa yang saya jawab? Lalu Aisyah pun faham Apa dia Tuan Pesekian Nabi jawab? Wa alaika Nabi jawab Bila ada orang musyrik ni sebut Asamu alaika ya abal Qasim Abal Qasim ni bapak Qasim Iaitu bapak kepada Qasim Kan anak sulung Nabi yang lelaki namanya Qasim orang Arab bila nak beri gelaran dia akan ambil nama anak lelaki macam contoh Ummu Salamah sebab anak lelakinya yang pertama nama Salamah jadi Abul Qasim itu gelaran bagi Nabi selain daripada gelaran yang lain iaitu bapak kepada Qasim lalu Nabi jawab apa Wa'alaika <tuh> Tuan -tuh. Puan -tuh. sekalian kalau ada orang kecam hina kita orang kata kita bangang ke bengong ke <tuh -tuh. kita tak perlu jawab engkau lagi bengong, kau lagi bangang. Ha, tak payah. Kalau contoh kan, orang, orang uh, sebab biasanya orang yang membalas, dia cenderung membalas lebih. Ha, contoh kita tengok budak-budak. Minta maaf ya, saya bagi contoh. Bukan saya sebut ni. Budak-budak kau dia gaduh, contohlah. Kau ni bodoh lah. Yang nak balas yang geram sebab dah kena cakap bodoh ni, biasanya akan balas lebih. Kau tu bodoh, bongok, bangang. Ha, contohlah. Ini contoh saja cindir orang akan balas lebih tuan-tuan sekalian. Tapi Nabi ajar kita apa? Jangan ulang, jangan ulang perkataan keji yang disebut oleh orang yang mengeji. Kan orang musyrik tu keji Nabi dengan celakalah kamu. Tapi Nabi jawab wa'alaika ke atas kamu jua. Wa'alaika. Ha, so kalau kita nak balas ada orang maki kita. Kita jangan ulang balik perkataan maki tu. Orang maki kita apa? Bodoh. Contoh lah ha, bodoh. <tuh> Itu contoh bukan saya sebut ya. Nak sebut pun sebab salah kan. Orang sebut kita bodoh kan. Kita jangan sebut. Engkau sepuluh kali bodoh. <tuh> <tuh> Tapi Nabi ajar kita, kita cuma balas. Kamu pun. <tuh> ha, gitu boleh. Kamu pun. <tuh> Kalau nak balas, tak balas lagi bagus. Kamu pun. <tuh> ha, gitu. <tuh> gitu. <tuh> Kamu pun. Ha. <tuh> Ayat apa? Cadangan-cadangan ayat apa? Maksudnya, kita Yang terbaik tak balas Tapi kalau geram sangat nak balas Jangan sebut kamu pun bodoh ha gitu Maksudnya, Nabi tegur Aisyah Jangan sebut balik perkataan keji tu Sebab itu Nabi hanya sebut Wa'alaika Ke atas kamu juga Sebab orang tu mendoakan Asal -as -as mu'alaika Dia mendoakan kecelakaan kepada Nabi Celakalah kamu, wahai Abul Qasim Nabi cuma jawab wa'alaika. Nabi tak ulang balik wa'alaika, wa'alaika alaik, wa sam. Ke atas kamu, kecelakaan. Tak, Nabi tak ulang perkataan celaka. Dan saya nak cerita satu lagi. Aisyah pernah cemburu kepada, hmm. bukan Maria, kepada Maria. Okay. Aisyah pernah cemburu kepada salah seorang isteri Nabi. Lalu Aisyah pun kata macam ni. Ya Rasulullah, cukuplah dengan Tiba-tiba saya tak ingat nama. Seorang isteri Nabi ni, dia cemburu. Contohlah nama. Saya tak boleh sebut contoh. Okey, tak apa. Tapi saya si Aisyah sebut macam ni. Ya Rasulullah, cukuplah. Dadahlah dengan uh, nama isteri Nabi ni. Bukan dengan Hafsah. Bukan Hafsah. Yang pendek. Ha. Aisyah sebut uh, fizikal isteri Nabi tu. Sebab memang fizikal isteri Nabi tu pendek. Rendah-rendah. Uh, jadi Aisyah sebut satu benda yang kemungkinan besar isteri Nabi tu tak suka pun dipanggil rendah. Ha. Okey, faham ya? Lalu nak, Rasulullah bila dengar tu sebab masa cakap tu dalam keadaan cemburu. Lalu Aisyah menyebut perkataan yang berkaitan dengan fizikal. Faham? Dan isi Nabi tu sangatlah cantik Tapi dia rendah Boleh jadi dia pun tak kisah pun dipanggil rendah Tetapi Rasulullah tegur Aisyah Rasulullah sebut begini Wahai Aisyah Sekiranya perkataanmu itu direndam dalam lautan maka ia akan membusukkan satu lautan. Aisyah bukan sebut perkataan keji kan, rendah. Tetapi ada unsur merendahkan, faham ya? Nabi tegur, wahai Aisyah, kalau perkataan kamu itu direndam dalam lautan, maka ia akan membusukkan satu lautan wahai Aisyah. Safiyah, betul Safiyah. Safiyah, terima kasih Safiyah Ya Rasulullah cukup lah Dadah lah Safiyah yang rendah tu ah ha, macam tu Sebenarnya Kita panggil body shaming ke Tak semestinya ya Ada orang dia memang mengenal Saya lah Siti Jongang Maksudnya dia memang dah dikenali dengan Siti Jongang Dan dia okey Ada orang saya lah Mamak botak Ah ha, Maksudnya Ada orang ha, Berkenaan dengan tubuh badan dia tu Dia bukan satu Dia dia pula address dirinya macam tu Okey tapi ada orang tak boleh. Kalau disebut dia rendah, sebut rendah. Jadi, ya, yeah, Rasul Aisyah, tuan puan sekalian, kena faham ibu ni kita Aisyah ni ada tempat yang sangat istimewa di sisi Nabi. Rasulah sangat mencintai. Antara isi-isi Nabi selepas dengan yang Aisyah isi Nabi yang Nabi paling cintai. Kerana akhlaknya yang sangat mulia, kedermawanan, kebijaksanaan, ilmunya yang sangat luas dan kasih sayangnya pada Nabi yang sangat luar biasa. Subhanallah. Sebab itu ramai isteri Nabi yang cemburu kepada Aisyah. Bahkan kalau kita baca sirah, ada satu ketika dan ini adalah riwayat yang sahih. Isteri Nabi berkumpul dan panggil Fatimah untuk menyampaikan ketidakpuasan hati mereka terhadap Aisyah. Isi-isi Nabi ni panggil Fatimah. Lepas tu minta saya Fatimah ini pergi mewakili isteri-isteri ini untuk bagi tahu kepada Nabi apa yang mereka rasa tidak adil apa yang mereka rasa tak puas hati terhadap Aisyah. Subhanallah. Lalu mereka tahu aa, gunakan Fatimah lah. Fatimah ni mesti Nabi kalah ni dengan Fatimah ni. Nabi dengan Fatimah, Fatimah ni apa saja cakap Nabi akan dengar. Sebab anak kesayangan ni Nabi akan lembut hati lah. Lalu ketika itu Rasulullah berada di rumah Aisyah. Fatimah pun bagi salam pada Nabi. Lalu boleh jadi Nabi dah boleh tahu kan Nabi kan seorang Nabi Nabi dah tahu dah apa tujuan Fatimah datang Assalamualaikum bagi salam pada Nabi Ya wahai ayah sekian-sekian Mungkin Fatimah masa tu dah mula mukadimah lah jadi, jadi Nabi dah faham dah Fatimah nak cakap pasal apa ni Fatimah ni dihantar oleh isteri-isteri Nabi lain Untuk menyampaikan sesuatu berkaitan dengan Aisyah Lalu Rasulullah pun cakap begini Wahai anak anda Adakah engkau mencintaiku, wahai Fatimah? Ui, lembut je Nabi cakap dengan anak. Lalu Fatimah jawab, wahai ayah deku, sudah tentu aku sangat mencintaimu, wahai ayah deku. Lalu apa jawapan Rasulullah? Saya nak cakap pun sebab. Apa jawapan Rasulullah? Apa jawapan Rasulullah? Rasulullah kata, wahai anak deku, sekiranya engkau mencintaiku, maka cintailah orang yang aku cintai wahai Fatimah Masya Allah Kata-kata Nabi Wahai Fatimah Jika benar engkau mencintaiku Cintailah orang yang aku cintai Siapa? Aisyah Saya dah tina Aisyah Sebab apa saya sebut begini Saya takut ramai orang salah faham Ya eh, Aisyah ni perangai dia Adakah cakap macam tu? Sebab tadi dua cerita saya menceritakan tentang Sisi yang tak manis akhlak Sayyidatina Aisyah. Pertama, dia balas balik kepada orang musyrik dengan perkataan yang ditambah. Yang kedua, iaitu perkataannya kepada Safiyah. Jadi saya kena betulkan balik kalau ada persepsi yang yang kurang baik terhadap Aisyah. Aisyah adalah isteri Nabi yang paling utama setelah Khadijah meninggal dunia. Yang paling utama. Kerana akhlaknya sangat luar biasa. Kalau kita baca buku tentang Sayyidina Aisyah, dia punya kedermawanan luar biasa. Isteri Nabi yang paling pemurah. Yang paling banyak berkorban. Subhanallah. Dan yang paling bijak dan paling banyak ilmu. Setelah Rasulullah wafat, para sahabat belajar menuntut ilmu dengan Aisyah. Dengan Aisyah. Dan kita tahu Rasulullah wafat di pangkuan Aisyah. Di bilik Aisyah, di rumah Aisyah. Yang mana raudah Nabi itulah rumah Aisyah. Raudah Nabi yang kita pergi ziarah tu itulah rumah Aisyah. Kalau dulu rumah Sayyidatina Aisyah dengan Nabi ni berada di luar Masjid Nabawi. Tapi setelah Masjid Nabawi dibesar-besar-besar diluas-luaskan dibesarkan akhirnya rumah Aisyah itu berada di tengah-tengah Masjid Nabawi di raudah Nabi tersebut. Raudah yang kita pergi ziarah Nabi sebab Nabi dimakamkan di mana Nabi meninggal dunia. Di mana Nabi wafat, di situlah Nabi dimakamkan. Di situlah makam Nabi. Jadi kalau kita pergi raudah, kita sebenarnya ziarah rumah dan bilik Aisyah radhiyallahu anha. Mulia sangat Aisyah ni. Tuan pada mata Allah sekalian. Dan Saidah Aisyah dah menjadi janda ketika umur 19 tahun. Umur 19 tahun dah jadi janda. Subhanallah. Ketika Rasul wafat, umur Aisyah baru 19 tahun. Tapi ilmunya, Masya Allah, kedermawanannya perjuangannya menyambung risalah Nabi SAW sangat luar biasa tuan puan sekalian. Jadi kepada wanita yang tidak dikurniakan anak, jadikan Aisyah sebagai contoh tauladan. Sebab ibunda kita sudah tentu nak jadi ibu, nak jadi mak, nak melahirkan anak. Sudah tentu ibu kita berkeinginan untuk ada zuriat bersama dengan suami tercinta Nabi Muhammad SAW. Sudah tentu. Tetapi Allah menguji Ibunda kita tidak mengandung dan tidak melahirkan anak daripada suami tercinta Rasulullah. Namun apa yang ibunda kita Aisyah buat? Ibunda kita menyambung perjuangan Nabi, menuntut ilmu, menyampaikan ilmu, menjadi khadam kepada ilmu. Masya-Allah. Subhanallah. Allahu Akbar. Sahabat-sahabat tuan puan sekalian, kenapa cerita-cerita sisi yang kita nampak tak manis Aisyah sampai kepada kita? Kerana ibunda kita seorang yang amanah. Bila nak menyampaikan ilmu, ibunda kita bukan tapis. Oh, kalau ada nampak ilmu berkaitan dengan keburukan dirinya, janganlah sampaikan hadis ni. Tak. Ibunda kita cerita, walaupun melibatkan sedikit aibnya, ataupun kekurangan dirinya. Macam mana kita boleh sampai tahu apa yang Aisyah uh, jawab kepada orang kafir tu? Sebab saya datang Aisyah yang menyampaikan. Pada satu hari, aku bersama dengan Rasulullah Kemudian ada seorang musyrik menyebutkan asam. Maksudnya Aisyah seorang yang sangat amanah dengan ilmu. Apa teguran Nabi terhadap kesilapannya, dia sampaikan. Bukan dia tapis. Tu apa sekian kita, kalau cerita pada anak tentang diri kita masa kecil-kecil, kita pun tapis. Kita kan cerita yang elok-elok je pada anak. Mak dulu, kalau Tok Wan keluar daripada bilik je, Ui, mak tak ada duduk terlentang-terlentang. Kita kan kalau nak cerita wasi diri kita pada anak-anak, mesti yang best-best je kan? Yang elok-elok kan? Mak dulu kalau Tok Wan panggil je, mak terus cepat. Hari ni mak Umi panggil bla bla bla. Mak dulu besar kau ni, besar kau orang ni, mak dah pandai bla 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 bla. Mak dulu tak adanya menjawab macam ni. Oi, betul tak? Kita kau nak cerita wasi diri kita semua yang elok-elok, takkan nak cerita. Mak dulu tak bagus macam kau ni, mak dulu malas tau. Mana ada? Tetapi ibunda kita Aisyah sangat amanah dengan ilmu walaupun perlu menceritakan sisi yang kesalahannya, kesilapannya, kekurangannya demi ilmu ibunda kita sampaikan. Kalau kita baca buku Asal Garam Rumah Tangga, Masya Allah, kita akan jumpa jujurnya ibunda kita walaupun benda itu memberikan persepsi yang kurang manis, negatif pada dirinya, dia tetap cerita supaya kita umatnya dapat pengajaran supaya kita tidak buat kesilapan yang sama. Sebab yang maksum hanya nabi, isteri nabi tetap ada buat salah. Masya-Allah. Allahu Akbar. Gitu, masya-Allah. Hmm, okey, sahabat-sahabat, muslimin muslimat. Setakat itu, saya sebenarnya perlu berkejar ke Hijau Village, perkampungan Hijrah sebab ada program, ada majlis di sana. Saya sepatutnya sampai pukul 9. Tapi ni tak takpelah okay, insyaAllah Terus saya sekena gerak Ada program setengah hari jugalah Masya Allah Saya tak sempat nak kupas Fadilat kelebihan surah Al-Ikhlas Insya Allah saya akan tunaikan Jadi hutang saya dengan tuan-puan pagi besok Saya akan detailkan Bagaimana nak beramal surah Al-Ikhlas Kelebihan surah Al-Ikhlas Kaifiyat dia Kemudian apa lagi Pasal surah Al-Ikhlas lah Sebab Itulah caranya kita nak menjadi orang yang ikhlas. Orang yang ikhlas, dia buat apa saja, bukan kerana pujian, dan dia tak akan tinggalkan apa yang dia buat kerana kejian. Tetapi, kena minta pertolongan Allah dan petunjuk Allah. Takut, kita rasa kita betul, kita rasa ni, tak heran lah orang keji. Rupanya, kita tetap buat salah. Jadi, kena minta petunjuk daripada Allah dengan doa ayat ke-10 surah Al-Kahfi. Okey, Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak. Muhammad Asalah dan Silap sehingga bertemu lagi pada pagi besok. Saya sayang semua kerana Allah kerana Rasulullah. Saya nak ajak topik pada hari Rabu ini, hari Rabu dan hari Sabtu. Hari Rabu ini pukul 2.30 saya akan berada di booth uh, karya Ustazah Asma Harun di Pesta Buku Antarabangsa Selangor. Pesta Buku Antarabangsa Selangor. Ni tak apalah saya dah ingat dah. Hari Rabu pukul 2.30 saya akan berada di bus saya karya Ustazah Asmat Harun pukul 2.30. Insya-Allah sampai petang lah sampai petang. Mungkin berhenti solat jap. Eh, a iyalah solat asar. Kalau saya mampu saya sambung lagi lepas asar sampai maghrib insya-Allah. Tetapi tak ada jami lepas asar. Mungkin 2.30 habis asar. Tapi kalau saya insya Allah kalau saya kuat Saya akan sambung lagi lepas asar Lepas solat asar Gitu Lepas tu hari Sabtu Pukul 4.30 Maksudnya lepas asar dah Pukul 4.30 4.45 macam tu saya akan di bus yang sama Cari saja boleh tanya Di Pesta Buku Antarabangsa Selangor Pesta Buku Antarabangsa Selangor Haa Sya'alam di Insya Allah. Saya rasa kalau hari Sabtu terlampau ramai orang uh, Kalau siapa yang nak kurang orang Datang hari Rabu ni InsyaAllah saya akan bedah buku Iaitu Asma'ul Husna Saya Bukanlah bedah sangat Muka dimah macam tu lah Untuk hari Sabtu Iaitu Apa nama ni uh, Ni Buku hijrahku Buku healing untuk hijrah Kita siasi hijrah Terima kasih Sayang semua kerana Allah Kerana Rasulullah SAW kita tangguhkan majlis kita dengan tasbih kafarah dengan surah Al-As. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal as innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sadaqal hazi. Sekejap. Terima kasih kepada semua pejuang ekspedisi. Excellent pejuang dakwah cyber. Siapa? Anda semua. Terima kasih kepada di TikTok 1.2 million. Masya Allah. Terima kasih sahabat di FB. Di atas komen, di atas emoji, share, semuanya. Doa-doa sahabat di IG. Terima kasih. Nonstop bagi emoji, bagi komen dan semuanya. Terima kasih. So, saya berada pada 6 dan 9 Disember. It's okay hari Sabtu tu Kalau kita dapat pergi lebih awal Kita pergi lebih awal Contoh hari Sabtu tu Memanglah slot saya pukul 5.30 Mungkin kita pergi pukul tengah hari ke kan Kita tengok insya Allah. Ada sikit kita jumpa Bolehlah uh, dapat signature asli ha, gitu. Boleh merakam kenangan insya Allah. Okay Assalamualaikum Terima kasih ya tuan tuan sekalian InsyaAllah